Baik saudara, sebenarnya program infak Ramadan Sekolah Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Sekolah Menengah Kebangsaan Cik Tom Sungai Petani mengagihkan sumbangan kepada keluarga pelajar kurang berkemampuan. Pemberian sumbangan berupa wang tunai dan barangan keperluan asas bernilai RM150 itu dilakukan secara pandu lalu di perkarangan sekolah. Ramai 73 orang yang kita bagi sumbangan kepada ibu bapa yang kurang kemampuan. Alhamdulillah. So, program ini memang program rutin tahunan Sekolah Menengah Cik Tom Sungai Petani kita.